Okey. Video hari ni tentang lampu solar. Macam mana nak pilih lampu solar yang sesuai kalau kita letak kat rumah kita, terutama dekat luar. Kita nak bila malam je, macam saya punya intro tadi kan, bila malam dia terbuka dan dia punya lampu tu kuat. Bukan setakat kuat, dia boleh maintain lama. At least kalau kuat, kita pakai mood kuat pun dia boleh tahan sampai pukul 4 ke 5 pagi lah. Kita nak maintain sampai macam tu. Kita tak nak kalau kita pasang lampu solar dekat luar, dalam 2-3 jam dah malam. Itu dah macam tak menjaga mana pun kan. Kita keluarkan dulu lampu solar ni. Ada apa ni? Ini dia punya lampu saja. Dia bagi anchor dengan skru bateri. Okey, ini dia punya solar panel. Siap dengan penyangkut dia. Kalau kita nak tahu kita punya lampu solar ni legit tak legit, benda pertama adalah dia punya saiz solar panel. Kalau macam ni, dalam 25 watt punya solar panel, legit. Saiz dia besar. Ada lampu solar yang saya nampak, dia lampu macam besar, tapi dia bagi solar panel yang kecil je. Contoh macam ni. Biasanya dia akan tepekkan solar panel ni dekat lampu tu. Kecil je lah solar panel ni. Dia tak boleh harvest banyak sangat tenaga. Solar panel yang saya DIY ni, kalau saiz ni lah kan, dia punya power dia maybe dalam 3 watt je macam tu. 3 watt punya solar panel. 3 watt ni kalau kita kali dengan satu hari, maybe kita boleh harvest dalam 4 jam. Tapi depend lah, kalau tempat kita tu redup pagi, petang tu baru nampak kita punya solar panel, maybe dalam 3 ke 2 jam setengah saja. Kita ambil lah 4 jam. Best case scenario untuk Malaysia lah. Ambil 4 jam, 3 kali 4. 3 kali sebab kita punya watt adalah 3 kali dengan 4 jam satu hari. 4 kali 3 sama dengan 12 watt. 12 watt jam sahaja saya punya solar panel kecil ni boleh harvest tenaga daripada cahaya matahari. Nak powerkan kita punya lampu solar sepanjang malam memang tak lepas. Sebab tu kita kena pakai solar panel yang besar sikit. Sebab tu kalau real punya lampu solar, mesti solar panel dia besar sikit. Ini 25 watt. Satu hari kita boleh dapat dalam 4 jam. 25 kali 4 sama dengan 100 watt jam. Ini kita dapat 12 watt jam. Yang ini kita dapat dalam 100 watt jam satu hari tenaga. Barulah logik kalau kita nak hidupkan kita punya lampu ni. Lampu ni pula nak guna berapa banyak tenaga Sekejap, saya boleh buka tak? Saya try buang gam dia sikit dulu. Susah. Alright. Sebelum saya pulun buka benda ni, video ni ada iklan. Video ni disponsor oleh Tuan Muhammad Zulkifli. Dia nak ajak kita untuk urus kewangan kita dengan lebih baik pada musim-musim mencabar ni kan. Kita boleh dapatkan macam-macam tips kewangan dekat dia punya website, ataupun kita boleh direct beli dia punya buku. Dia ada buku dia, beberapa buku lah untuk ajak kita manage kewangan dengan elok. Alright, jangan lupa pergi ke www.muhammadZulkifli.com. Alright, jom saya sambung. Saya nak kopak benda ni. Korang bila tengok video ni maybe macam senang, tapi saya dah spend lebih 3-4 jam untuk buka benda ni. Okey, dalam dia kita alihkan dulu dia punya reflektor. Ini bateri dia 3.2 volt pada kadar 25 mAh. Saya potong sekejap wayar hitam ni. Saya nak tengok berapa current dia gunakan, berapa ampere. Okey, ini maksimum 1.4 ampere. Dan kalau saya slowkan dia punya lampu, minimum dia 0.27 ampere. Saya tulis balik untuk low punya cahaya dan high punya cahaya, 1.4 maksimum. Okey, saya nak tengok dia punya voltage sekarang kejap. 3.28. Okey, bateri sekarang dalam selari. Sebab satu bateri lithium iron phosphate, dia punya nominal voltage tu dalam 3.2 macam tu. Kita dapat tadi dalam 3.28. Jadi bateri ni tidak full. Kalau full, dia dalam 3.65 macam tu. Kalau low voltage ataupun habis bateri ni, dia dalam 2.5 volt, 2.6 volt macam tu kot. Tak silap saya lah. Sekarang, berapa lama lampu kita ni boleh menyala secara teori? Kita dapatkan dulu power untuk bateri kita. Kita punya bateri 3.2 volt pada kadar 25 mAh. Kalikan dapat 80 watt hour. Ini kapasiti tenaga dalam bateri kita. Sekarang kita nak kira pula power untuk kita punya lampu. P max untuk lampu kita lah, P high lah. V kali I. Voltage kita adalah 3.2 volt kali dengan 1.4 ampere.
Jawapan dia 4.48 watt. Ini power untuk kita punya LED. Masa kita lampu boleh hidup, bahagi je 80 watt hour bahagi dengan 4.48 sama dengan 17 jam. Kita boleh buka je high. Okey. So lampu ni boleh hidup dalam 17 jam. Secara teori. Adakah ini tepat? Tak tepat sangat. Sebab apa? Sebab ini voltage dia dalam nominal voltage. Kalau bateri ni full charge, dia dalam 3.65 macam tu, 3.65 volt. Bila voltage dia tinggi, current yang akan digunakan oleh lampu ni akan lebih tinggi. Tadi saya kata bila lampu ni dalam high, dia gunakan dalam 1.4 ampere. Tapi itu sebab voltage dia dalam nominal. Dia tengah bukan full charge. Bila full charge dia akan gunakan current yang lebih tinggi. Jadi bila lebih tinggi, lagi banyak power guna, lampu lagi terang. Dan bila lampu makin terang, lagi cepatlah bateri tu habis. Sebenarnya dia boleh tahan lebih 20 jam sebenarnya. Tapi bukan terang tu maintain tahan yang kuat je, bukan. Sebab makin lama dia akan makin malap. Jadi bila kita pakai proper lampu solar macam ni, kalau hari tu agak mendung ataupun hujan, dia masih lagi boleh maintain malam tu ada lampu. Sebabnya dia punya bateri dia bagi ni besar, 25 Ah ataupun 80 watt jam kita dapat. Dan lampu ni guna dalam 5 watt. Itu saya rasa lebih sikit lah. Boleh kata 7 watt. Kalau dia punya voltage tengah maksimum, dia boleh guna dalam 7 watt. Lepas tu bila dah sampai nominal voltage, dia akan guna dalam 5 watt. Bila voltage dia rendah lagi, maybe dia akan drop jadi 3 watt, jadi 2 watt. Lama-lama mungkin malap. Tapi itulah, boleh guna lama lah. Solar panel dia bagi yang 25 watt. Bila satu hari kita harvest, kalau full matahari kali 4, dapat 100 watt jam satu hari solar panel ni. Ini 100 watt jam, yang ini bateri dalam 80 watt jam. So kita punya solar panel melebihi kita punya bateri. Ini kalau optimum lah. So baguslah, kombinasi ni memang cun-cun je. Dia bagi lebih besar sikit solar panel supaya dia nak cover kalau kita pasang lampu ni dekat tempat yang tak banyak sangat matahari. Jadi solar panel ni boleh cover untuk charge kita punya bateri ni sampai maybe full ataupun lebih setengah dalam satu hari. Memang harga dia mahal sikit lah, hampir maybe 180-200 macam tu. Memang harga dia mahal sikit. Tapi ini lebih berbaloi, lebih relevan kalau kita nak jadikan lampu malam. Sebab kalau tak, lampu tu slow dengan charger. Kalau pakai solar kecil macam ni, lampu menyala sejam, 2 jam, lepas tu dah malam. Macam no point sangat kalau kita nak buat lampu malam ataupun lampu jaga rumah kita yang kuat kan. So saya cadangkan kalau nak beli yang lebih kurang macam ni. Dan disebabkan dia pakai bateri lithium iron phosphate, benda ni boleh tahan paling cikai pun maybe dalam 1500 charge cycle. Maybe 1500 hari ke atas kita boleh tahan. Kalau hari-hari charge, discharge hari-hari. Kalau setahun kita dapat dalam 365 hari setahun, kita bagikan lah. Benda ni boleh bertahan 4 tahun lebih. Lepas 4 tahun lebih, maybe dia punya bateri tu dah tak boleh simpan banyak sangat dah. Maybe separuh, maybe drop dalam 60% punya bateri. Still boleh guna, tapi dia akan kalau sebelum ni satu malam tu kita boleh on je lampu. Bila dah lepas 4-5 tahun, benda ni boleh hidup terang. Maybe dah pukul 7 tu lampu tu dah automatik buka sampai dalam pukul 3 pagi, 4 pagi dia dah mula malap. Malap kuat lah. Still boleh jaga, tapi dia akan cepat malap bila umur dia dah lama. Okay, 4-5 tahun tu lama. Kalau dia pakai bateri lithium biasa, 2 tahun, setahun setengah saya rasa dah memang dah low dah dia punya bateri dia. Okay, itu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.